Assalamualaikum. Ha, kita dah live. Ha, okey. Mesti ada yang menunggu kan. Yes, minta maaf lah kita lambat. Ha, yes, sorry. Ha, minta maaf banyak-banyak. Okey. Hai semua. Ha, hari ni hari Ahad. Ha, hari apa? Relaxing day. Relaxing Sunday. Ada yang on the way dalam perjalanan nak balik kampung. Hmm. Ya. Ada yang dah sampai kampung. Ada yang tengah siap-siap nak balik. Semua dah tak sabar nak menyambut apa? Aidilfitri. Itu pun dah ada yang wave. Hai hai. Hai semua. Assalamualaikum semua. Okey, temu janji kita hari ni daripada janji dari semalam. Resipi to be continued dari semalam. Dari semalam So we continue today. Ha, dengan apa tu Kak Saidah nak masak? Kuah kacang, sambal kacang. Sambal kacang. Untuk makan selalunya orang buat makan dengan lodeh ya. Okey, kita tunggu lagi yang ramai-ramai lagi. Ramai-ramai lagi masuk baru kita start lah. Nini doang kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey, orang-orang Facebook buat apa tu? Senyap Facebook. Tunggu kuda basengah tadi ya. Maju ke? Janganlah. Jangan maju. Kita still on. Kita still on. Still on betul kulumus ni. Biskut pun tengah ada sambung lagi. Sambung Alhamdulillah. Lagi overwhelming sangat sambutan. Yes, kami berasa sangat bersyukur dan sangat happy ya. Alhamdulillah. Last minute ni masih ada yang mencari. Simply Sugar Cookies ya. Terima kasih banyak-banyak. And for your information, kita ada stok banyak sikit ini hari. Kek lapis ya, lapis Betawi, lapis cempedak ya. Yes. For those yang yang nak dapatkannya boleh datang seberapa segera lah. Yes. Ke Subang Perit. Yes. Sebab kita first come first serve lah. Betul. Sebab kita punya stok pun tak banyak. Tak banyak. Kak Zainal buat hari-hari tu ya, tapi fresh. Kita tak banyak lah. Okay, Encik Zahir pun dah masuk. Hai Encik Zahir. Alina Anwar kata malam tadi I dah beli kek lapis durian sedap. Tapi Kak Zahir belum datang lagi, tak dapat jumpa. Oh ya ke? Saya datang lewat lah. Biasanya saya datang dekat-dekat nak berbuka ataupun lepas berbuka. Ninida kata nak belajar dulu saya buat kuah kacang tak sedap. Oh kenapa tu Ninida? Apa sudah jadi? Tak sedap. Tak sedap tu tambah je lah apa-apa bagi dia sedap. Okay, mungkin boleh share dengan kita apa yang buatkan dia tak sedap tu. Maksudnya, yalah mana kita boleh bantu kan. Hari ni pun hari ni pun Kak Zainal nak buat kuih kacang ni. Kuih kacang simple je. Tapi so far so good lah. Yang datang cakap semuanya kata Alhamdulillah sedap lah. JJ Saing, salam from Singapore. Hai orang Singapura. Hai orang Singapura. Singapura kalau hari-hari meriah ya, especially di Geylang, Geylang Serai tu. Lampunya, yes. Lip lap. Lampunya, tak payah shopping, just pergi tengok lampu-lampu pun dah rasa meriah dah. Okey, Encik Zahir Yusof kata salam Puan Zaidah dan Nabila. Waalaikumsalam Encik Zahir. Dia pun dah tak sabar tu dia kata. Dia peminat setia saya. Thank you. Bumbu nak setia kita buat program ni. Program yang tak seberapanya. Encik Zahir kata jom kita masak. Dia dah tak sabar dah tu. Jom kita masak. Sabar Encik Zahir. Nini Dol kata tak tahu what went wrong kata dia. Kuih kacang tu. Kadang-kadang kuih kacang ni, some recipes, dia banyak sangat bahan kat dalam dia. Sampai you dah tak tahu, you dah hilang rasa kacang tu. Ya, banyak sangat. Ada some recipe saya tengok. Banyak sangat dia punya bahan-bahan. Sehingga kan rasa kacang tu hilang. Macam bawang, halia, lengkuas, serai, macam-macam benda. Jadi pureness of the apa tu kacang, kacang tu dah tak ada. Tapi tak apalah, apa-apalah kalau you rasa boleh try kat Zainal punya recipe. Kalau tak boleh cuba, okay? It's okay. Kita faham kadang-kadang ni lain cara selera. Masak, cara apa selera tekak pun lain. Kak Zainal suka masak yang simple-simple je. Kan? Yang tu penting, malas pula lah. Yang penting Kak Zainal punya lauk, Alhamdulillah, sedap itu nombor satu. Itu boleh makan lah. Itu penting. Siti Sudin kata salam hai-hai dari Singapore. Hai orang Singapura. Hai orang Singapura. Doraini Mak Yusof pula kata salam Puan Zaidah dan Nabila. Saya dari Perak. Hai orang Perak. Ya, Kak Zaidah pun nak beli Perak nanti. Jalil Hassan kata salam sayang dari Singapura kepada Cikgu Zaidah dan Nabila. Salam sayang juga dari kami berdua kat sini. Okey.
Alright, Kak Zainal. Okay, macam kita, tak percaya hari ni dah second last ya. Besok kita will be finale kita. Finale. For kita punya series puasa ni lah ya. Series Ramadan. So Kak Zainal ni actually banyak benda yang saya nak bagi tapi kesuntukan masa. InsyaAllah kita akan sambung lagi sebab nampak sambutan sembuh-sembuh terharu lah tengok sambutannya ya. InsyaAllah kita akan sambung lagi banyak resipi actually yang untuk yang Kak Zainal nak kongsikan ya. Alhamdulillah. Tapi minta maaf lah for those yang ada WhatsApp saya ya. Yalah macam-macam ya. Cuma apa yang saya masak adalah mengikut cara saya lah ya. Apaan kalau tak, kalau rasa kadang-kadang kan kita boleh ubah suai. Cuma originality dia tu kita stick lah ya. Cuma kita nak bagi sedap, kita tambahlah sebab kita yang nak makan. Cara masing-masing lah katanya. Okey, Alina Anwar semalam dah tanya kat anak Kak Zaidah kedai kat mana, nanti I datang ya insya-Allah. Jemputlah, jemput datang. Umi Masak kata Masak kata salam sayang untuk Chef dan Ben. Salam sayang. Saya dari Singapura. Happy sangat dapat resepi. Alhamdulillah. Okey. Ramai juga orang Singapura ya. Rosni Sulaiman kata hai Kak Zaidah. Hai. Jaliha kata thank you for the kuih lodeh. Yes. Kuah. Yesterday. Kuah lodeh. Sorry. Baru kalau first time. Kalau you tak suka kari banyak, Kak Zaidah memang suka. If you don't like the taste of kari, you letak sikit je. Kalau you tak letak kari, rempah kari, dia akan jadi lodeh macam lodeh lemak macam tu ya. So kita letak little bit of serempah kari tu bagi dia ada flavor, ada smell tu. Aroma tu ya. So kalau you tak suka nak letak tu pun tak ada masalah. Kita yang nak makan kan ya. Itulah katanya Jaliha kata. Cuma bahan-bahan dalam tu itu original. Yes, the basic is original. Cuma dia kuah tu aja, ya. Kita tambah flavor. Dia kata baru first time tahu boleh add curry powder. But a little bit, just sikit saja. Kalau tidak nanti dia rasa kuah kari. Betul. Kan? Insya-Allah we'll try see this raya nanti. May Allah bless of you. Thank you, amin. You boleh letak buat 1 tablespoon saja. Semua berkat kesabaran dan kesungguhan Kak Zaidah. Dia saya dengan niat masak nak memberi nak memberi ilmu ni. Tak sedap, saya cuba pelbagai macam bagi dia sedap. Kita nak makan. Kan. Dia kan pandai makan nak sedap semua. JJ Sain kata Nabila dahlah cantik, you look ramah orangnya sama same tu Cikgu Zaidah terbaik. Alhamdulillah. Saya kurang sikit ramah. Dan insyaAllah nanti kalau ada masa nanti kita meet and greet, okay? Datang-datanglah, okay? Come down to Puchong, insyaAllah kita boleh meet and greet. Kita boleh jumpa di cafe, di restoran saya pun boleh. Okay, thank you so much. Yang rakan-rakan dekat Facebook ni, minta tolong-tolong sharekan live video kita ni. So ni kita dah nak fever raya ni dengan kita nak buat kuah kacang ni tengok pun bahan-bahan dia pun sangat-sangat menyelerakan. Ini belum masak lagi. Sebab saya ni suka kacang. Memang sedap. Ni kalau makan dengan nasi empik ke, ketupat ke, lemang ke, memang sesuai lah. Cuma kadang-kadang orang malas nak buat dia. Tapi kalau hari raya tu, memang yang malas pun jadi rajin ni sebab nak digu kan dengan gu tu maksudnya gu tu maksudnya kita nak matchkan dengan set dia tu. Mix and match lah ni. Jadi kalau tak ada salah satu tu macam cacat kita punya hidangan. Norma SJ kata best sangat, terima kasih perkongsian. Sama-sama kasih. Jaliha kata really touch to see Cikgu Zaidah so sincere. Kalau you both datang Singapore, sila come to my house my dear. InsyaAllah. InsyaAllah ada rezeki. Kalau dia yang sudi panggil saya, saya saja nak berjalan rasanya. Seram ya exchange rate dia. InsyaAllah. Kalau pergi Singapore tu cepat-cepat nak balik. Bukan apa, suka. Saya pergi Singapore saya suka makan. Sungguh. Saya pergi ceruk mana-mana pun saya berjalan kaki. I park, tidur di one hotel, I berjalan kaki nak cari tempat makan yang sedap. InsyaAllah. Moga mana dah tahu kan, doakan lagi. Lepas ni Kak Zaidah akan ada kelas lagi dekat Singapura. Cuma dah, bila dah makan tu dah settle semua, cepat-cepat nak balik. Tak tahan exchange rate dia.
Kalau maklum, sekarang ni ekonomi tak berapa baik lah. Tapi tak apa. Kita masih meneruskan kehidupan dan inilah salah satunya. Life must go on. Tak boleh fikir-fikir sangat. Betul. Sakit. Dan sekarang ni cara kita nak sampaikan kasih dan sayang kita dekat you all, kita buat live ni. Okay? Buat live. Alina Anwar kata, Kak Zaidah ada buat kelas kelas ke? Ada. Kita ada bikin kelas di di sini. Studio. That's why it's baking studio. Itu pun saya ada pergi ke Singapore ya. Ada baking, ada kelas di Singapore. It was berapa bulan dah sudah? Rasanya di sweetness. Okay, insyaAllah nanti kita akan ada lagi. So kalau overwhelming stay tune lah dekat Singapura, kita punya IG. Nanti dia akan tengok apa yang kita buat. InsyaAllah nanti kita akan ke sana lagi. Manalah tahu kan. Nur Aini kata hai, assalam, selamat berjumpa lagi. Lapis cempedak ada lagi tak? Ada. Hari ni ada banyak ya. Kalau you nak datang, kena datang hari ni. Kak Zana tak janji besok ya, sebab hari ni memang kita close stock banyak sikit. Cempedak and lapis betawi ya. Lapis betawi very rare ya. Susah nak dapat. Betul. Susah nak dapat ya. Jadi kalau yang berdekatan, if you are close to Subang Perit, come on over, okay? Kalau kat studio Kak Zana ni pun, orang-orang yang studio Kak Zana ni pun can come. Kita ada dekat sini sikit lah, stop kat sini. Tapi by 5 o'clock kita, before 5. Okay? Syafika Pika, salam. Saya... apa tu? Share resepi kuah kacang. Yes, hari ni kita nak masak kuah kacang lah ni. Ada keluarkan buku resepi tak soalan ni? Tak ada lah. Belum lagi lah. InsyaAllah. InsyaAllah. Mana tahu in future kalau saya ada kelapangan. Ni dah sibuk kita akan live lagi nanti during raya. Lepas raya nanti kita akan saya buat live lagi. Saya dah seronok pula ni buat live. Thank you sebab sambutannya sangat sangat memberangsangkan. Boleh kita berbual-bual ni macam ni. Seronok kan? Kita boleh berbual macam ni. You sambil-sambil have questions, dapat ilmu. Kita akan sambil-sambil cuba. Kita kongsi ilmu. Kita akan cuba jawab soalan kalau you ada soal pertanyaan kan. Nak senang bila kita buat live ni. Alina Anwar tanya, studio kat mana? Ke Taman Putra Perdana Puchong. So you just type Simply Sugar Baking Studio dekat Google Map ataupun Waze. InsyaAllah you akan jumpa akan kita. Bagi you location. Okay, so I think without further ado, kita terus sekarang. Ya? Terima kasih banyak. Anyway, reminder again dekat Facebook ni, minta tolong-tolong sharekan this video dengan rakan-rakan anda dan semua, okay? Alright, okay. Jom masak dengan Kak Zaidah. Okay, jom. Okey, untuk resepi kita hari ini kuah kacang ya. Namanya kuah kacang lah. Kalau hari-hari dekat raya ni bila kuah kacang very famous ya. Mana-mana pun you pergi rumah ada kuah kacang. So, tapi kalau tak hari raya susah nak cari kuah kacang ni. Betul. Okey, Kak Zaidah punya bahan-bahan dia very simple. Kak Zaidah ni saya tak ada timbang cuma kacang dengan ini aja. Yang the rest kita agak aja ya. Okey. Saya gunakan kacang ni, kacang ni Kak Zaidah buat sikit tetapi terbrown sikit. Terbrown, garing. Tergaring sikit. So bila tergaring, bau dia agak kuat sikitlah ya. Okey, ni Kak Zaidah guna tadi 200 gram kacang tanah. Kemudian kita sangai. Sangai tahu tak? Sangai tu means kita goreng tanpa minyak di kuali. Api jangan besar ni, api terbesar ni tadi ya. Lepas tu you dah nampak dia brown ataupun dah nampak kulit ni tu coklat sikit. You sejukkan dulu, lepas tu dah sejuk baru you ramas buang kulit. Jangan kisar dengan kulit dia, nanti kuah kacang you lagi hitam nanti tak cantik. Because kulit tu dalam kulit tu ya. So you buang kulit dia, tampilah. Buang kulit dia, lepas tu kisar kering. Kalau you tak ada kisar kering, kadang-kadang ada orang tak ada kisar kering ni rosak ke, you boleh kisar dengan air. Sebab nanti pun kita akan masak dengan air. Saya kadang-kadang pun tak ada masalah, boleh. Hari ni cuba Kak Zaidah nak tengok. That's another tip for you. Kadang-kadang ada orang dia punya blender kering tu rosak. Ataupun dia beli blender yang tak ada for yang kering. So what you do is, kacang yang you dah sangai tadi, you masuk dalam blender biasa, put air. Macam you kisar lada lah. And then you kisar sampai dia halus. Macam tu lah. Anyway, kita pun nak kena tuak air juga nanti dalam kuah kita. So, dia recommended ada chunk sikit ke ataupun... Terpulang. If you suka chunk, you buat chunk. Kasar-kasar sikit. Cuma Kak Zaidah suka buat halus ni sebab kita... Bila halus, kuah dia lebih mudah pekat. Tapi tak adalah halus sangat. Adalah juga you nampak kasar-kasar sikit. Cuma not too kasar sangat lah. 70-30 yang chunk, 70 yang halus. Macam tu lah. Okay. Ni kacangnya, kacang tanah ya. Kalau you beli kacang yang dah ready made, kacang tumbuk yang dah ready made,
Boleh juga. Cuma kacang tumbuk tu mungkin dia dah proses lama. Dia punya smell of kacang tu tak berapa sedap, tak berapa fresh. Kita kan makan kuah kacang ni kan kita makan kuahnya tu, kacangnya tu. So bila you makan kuah kacang menggunakan kacang yang beli dah siap tu, dia punya bau tu. Tapi kalau you dah biasa buat tak ada masalah. Cuma pada Kak Zaidah dah ada bau sikit lah. Bau yang bau kacang tak fresh lah. Kita kan nak makan kuah kacang tu kan macam betul, macam kita makan banyak. Itulah dia punya apa, specialty kuah kacang. Kita makan kuah kacang bukan makan macam kita makan serundeng sikit-sikit eh. Kuah kacang tu kita siram betul dekat nasi tu, dekat nasi ebek. Mesti nak kacangnya mesti nak sedap lah. Kalau tak ada tu you malas pun tak apa, boleh juga guna. Tak ada masalah. Okay, Kak Zara guna bawang goreng. Sebanyak mana bawang, kalau you beli 200 gram kacang, you kena bawang goreng, you kena ada 200 gram juga. Dia sama banyak. Okay, sama ada you buat sendiri ataupun you beli, tak ada masalah ya. Buat sendiri lagi sedap, wangi. Okay. Lada kering yang you dah kisar ni lebih kurang dalam 20 hingga 30 tangkai. Okay. Kresek dalam 3 sudu makan. Okay. Air asam, you kena agak-agak lah air asam, lebih kurang macam ni lah asam. Dia kena ada masam manis. Kuah kacang mesti ada rasa masam dan manis. Mesti nak ada. Dia manis ya. Kemudian lengkuas. Ketuk sikit lengkuas banyak macam ni. Ketuk ya. Kalau tak ketuk kan nanti dia tak keluar bau dan rasanya. Kemudian garam dan gula pasir serta air. Itu saja bahan dia. Saya tak ada blend-blend ya. Saya tak ada blend bawang, tak ada santan, nothing. Just this. Ini saja bahan dia. Itu sebab Kak Zadah kata simple. Itu sebab Kak Zadah kata kuah kacang Kak Zadah simple je. Mungkin ada yang macam betul ke ni kuah kacang? Selalu kuah kacang kan ada ada macam-macam ya. Okey, so now kita akan, ini adalah ala Kak Zaidah, cara Kak Zaidah. Okey, now kita akan tumis cili dengan minyak yang agak banyak ya. Satu minyaknya nanti cantik. Minyak dia kemerah-merahan gitu tu yang lawa ya. Okey. Kita biarkan dia sekejap. Kemudian Okey. Kita akan masukkan lengkuas ya dalam lada kita. Garis sekejap, kemudian kita masukkan bahan-bahan lain. Senang aja sambal kacang Kak Zaidah. Puya Smile kata, Assalamualaikum Kak Zaidah. Semoga diberikan kesihatan yang baik berpanjangan amin, dengan perkongsian rezeki. Yes. Amin. Dia tengok ya, warna minyak ni cantik ya. Nampak tu minyak ni merah. Kadang-kadang kalau sambal kacang macam ni ramai yang boleh buat. Sebab dia tak cerewet dia, dia tak banyak. Bukan tak cerewet, maksudnya tak banyak bahan yang kita gunakan. Okay. Sambal kacang ni pun banyak versi. Banyak style membuatnya. Banyak cara. Kalau mak mentua Kak Zaidah, kalau you dengar, you pun macam ni orang lama betul-betul ya. Dia masak sambal kacang 2 hari 2 malam. Baru dia bagi makan atas api yang kecil je. Dia bukan perangat. Dia memang senantiasa atas api. Nak tidur pun dia tutup. Tidur malam dia tutup. Besok pagi bangun semain subuh dia buka balik apinya tu. Lepas tu dia kacau. After 2 days baru dia boleh makan. Punyalah susahnya nak membuat. Kan? Ada kalau dia tengok menantu dia masak macam ni, dia pun kata, oi. Masak apa hang ni? Hampa masak apa ni? Alright, nampak tu dia dah garing. So kita akan masukkan kacang kita. Oh, kacang dulu masuk? Masuk semua. Masuk semua. Kacang. Okey, ya Allah,
Cantik dah warna ni. Oh, you kita rambut pula. Ini you kena ramas ya. Bawang goreng ni. Bawang goreng ni yang buatkan dia. Kak Zada tak pakai bawang tu. Saya pakai bawang goreng saja. Ni yang buat kita punya kuah. Manis ya. Bawang goreng dah ada. Puan Yasman kata perkongsian resepi-resepi. Dia kata Farida Abu Bakar pun dah masuk. Assalamualaikum Kak Zaidah dan Nabila. Waalaikumsalam. Okay, Kak Zaidah akan masukkan air asam. Okay. Ada feeling-feeling raya dah ni kat dekat studio ni. Bawang kacang. Ingat nak masak ni je. Masak nasi empik. Nasi empik je ya. Tinggal nak gempur nasi empik je. Okay, kita akan masukkan kerisik. Tadi Kak Zada cakap tiga ya. Lebih kurang dua je lah ya. Macam tak banyak sangat ni. Kak Zada biasa kalau masak sambal kacang ni, saya masak banyak. Okay. Ada yang bertanya ni Kak Zaidah. Ada yang bertanya ni, buat kuih sate ke? Kuah sate tak ke? Tak, sambal kacang. You nampak merah ni sebab Kak Zaidah punya kacang sudah terlebih terlebih goreng ya. So dia brown. Bukan sambal kacang. Bukan sambal sate. Sambal sate kita tak tumis ya. Sambal sate tu kita masak dalam 2 hari tu kacang itu sampai keluar minyak. Itu kuah sambal kacang. Sambal sate. Kuah sate. Ni kuah kacang nak makan ni macam kita masak darat je ni. Okay, ada yang bertanya ni, PJJ ada ya? PJJ ni tak ada. Gula kena banyak ya. Memang masak apa? Kuah kacang gulanya memang kena banyak. Ada yang tanya, assalam, saya terlambat tadi. Cili blend dengan apa-apa bahan-bahan lain? Ada, cili saja. Cili kering saja. Jadi memang totally cili buah jelah Cili buah saja. You blend cili dalam 20 hingga 30 tangkai. Kalau you rasa pedas, you tumis separuh aja dulu, ya. Kadang-kadang it depends on you punya apa tu? Kacang tu. Kalau colour dia tak menarik, you boleh buat tumis darat. Tumis darat tahu tak? Tumis asing. Tumis asal-asal dulu, dah tak cantik, kita tumis darat pula. Okay, ini kita akan biar dia pekat. Macam tu je lah, tunggulah sampai dia pekat. Kalau nak tunggu tu berapa lama lebih kurang kat saya? Tengoklah dah puyuh. Kalau dah puyuh cepat, kuat, cepatlah dia. Tapi jangan terlalu pantas sangat sehingga kan kacang tu tak masak. Ya, kita ni nak masakkan kacang ni tu. Okey. Kak Zada ni kuah kacang gelap sikit ni sebab tadi Kak Zada dah cakap dia pasal kacang dia tadi. Saya dah tergoreng dia. Terbrown sikit. Ya. Okey, nampak tu sekejap ya. Okey, ada apa-apa soalan yang saya boleh jawab? Ni mesti semua tengah tunggu ni. Tunggu kuah kacang. Kacang ni siap. Macam mana dia bukan? Tak lama juga. Taklah lama ya. Kita nak tunggu dia pekat tu ya. You keep on tu sebab kalau you terlalu cepat sangat masak pun kacang ni nanti tak masak. Kita kena bagi kacang tu empuk. Ya. Kalau dia Didi Rahim kata dia sedapnya. Yes Didi. Didi tahu rasa kuah kacang saya macam mana. Minta Didi komen sikit. Apa kata Didi? Didi Rahim Didi Rahim dah wish dulu awal-awal. Didi Rahim kata hello, selamat hari raya. Hari raya dia dah datang dulu. Alina Anwar kata nampak sedap. Memang sedap ni. Simple aja. Bahan-bahan dia pun senang ya. Yang ini memang juga rasa pure kacang sebab apa kita hanya pakai bawang goreng saja dan lada. Tapi jangan lupa letak kerisik dan lengkuas ya. Lengkuas ni bangkitkan bau kacang tu.
Didi kata, Didi Rahim kata, sedap okey. Didi Rahim cakap marvelous. Alhamdulillah. Dia tahu kuah kacang saya. So jadi nak tahu marvelous tak? Marvelous yang tengah tengok ni, viewers ni, habis je live boleh terus try dah resipi Kak Zaidah ni. Ini Dol kata Kak Zaidah duk main ulang proses terlepas kejap. Proses ya. Okey, tadi Kak Zaidah kita guna kacang tanah kat dalam kat sini. Hari ni Kak Zaidah guna dalam 200 gram ya. Sama banyak dengan apa ni? Bawang goreng. Okay. Kacang tu you tak payah basuh. Kalau basuh nanti tak jadi pula, dia punya garing tu. Ya, kacang tu you terus goreng tanpa minyak hingga dia masak. Lepas tu you dah sejuk, baru you boleh ramas kulit dia. So panas-panas nak panas tak boleh, dia lekat, kulitnya lekat. Ya, kena tunggu dia sejuk ya. Ramas, lepas tu you tampil lah, buangkan kulitnya tu lah. Tinggalkan isi kacangnya je. Lepas tu you kisah halus. Right. Okay, kisah halus, kisah kering lah ya. Sekiranya tadi Kak Zaidah beritahu, sekiranya you tak ada pengisar kering, ya, blender yang kering, you boleh blend dia dengan air. Sama juga sebab kita pun nak tumis dia, nak letak dekat dalam air juga, dalam lauk je kan. So macam tu lah. Lepas tu kita perlukan sedikit apa ni, lengkuas. Ni dia lengkuasnya. Ya, ketuk lengkuas sikit. Kemudian kita guna apa lagi? Air asam. Air asam kena perempuan kena agak lah ya. Okey. Dan keresik. Saya pakai dua sudu makan keresik. Tadi saya cakap tiga tapi kuat banyak lah. So kita pakai dua sudu makan. Okey, cara dia, kita tumis dengan minyak yang agak banyak ya. Kalau minyak sikit nanti kuah kacang kita tak cantik. Dia kena ada sikit macam gini, nampak tu minyak dia naik tu. Baru dia nampak lawa. Kalau you simmer, you bagi dia lama sikit, kacang tu punya minyak keluar nanti. Lagi cantik. InsyaAllah. Kak Zaidah buka je dia punya lid. Bau raya. Okay, lepas tu you tumis lada tadi. Lada kisar lebih kurang 20 tangkai hingga 30 tangkai. Depends on you punya, kalau you ramai anak kecil, banyak anak kecil ya. Ramai budak-budak kat rumah, janganlah buat pedas. So lebih kurang 20 hingga 30 tangkai you blend. Tak ada blend dengan apa-apa ya, hanya cili kering sahaja. Okey, lepas tu you tumis cili kering tu sampai garing. Make sure that minyak dia tu memang tukar color. Dia jadi color-color merah, itulah minyak tu ya. Then after that baru you masuk the rest. Semua sekali. Masuk bawang goreng yang you ramas, ramas dulu masa-masuk tu. Kemudian masukkan kacang, masukkan the rest lah. Dan air sikit. Okay, dia ni makin lama dia akan makin pekat ya. So you kena standby air. Dia kalau pekat sangat pun nanti by the time dia sejuk pun dia dah lama pekat pun tak sedap juga. Macam tadi Kak Zaidah kata nak pekat betul. Tapi kita ni the reason mungkin Kak Zaidah masukkan air ni untuk nak lembutkan tadi Kak Zaidah kita kena lembutkan sikit kacang tu ya. Maksudnya kita masak tu memang kalau tengok sekarang ni memang dah macam boleh makan. Dah ready dah. Macam dah ready dah. Tapi kita tak syok lah bila kita makan, kita rasa kacang tu macam mantap, ketuk-ketuk. Ya, mana ada orang buat kuah kacang rasa kacang ketuk-ketuk ya. Dia mesti you makan tu kacang tu dah lembut. Lembut. Empuk betul kacang tu. Sebab tu orang dulu-dulu sebab tu orang dulu-dulu kalau masakkan sambal kacang ni berejam atas api. Dia nak bagi masak betul kacangnya, empukkan kacangnya. Didi Rahim kata semua kena cuba. Cuba tau, jangan tak cuba. Martina Malik, salam and selamat petang, terbaik resipi ni. Senang aja, simple tapi perempuan cuba and memang sedap actually sambal kacang ni. So you can experience yourself rasa kacang, untuk resepi ni macam mana. Sambal kacang dia mesti manis. Untuk makan dengan lodeh, dengan ketupat ke whatever, lontong ke, sambal kacang ni kena manis baru sedap. Okay. Dora ini so, kata dah berbau sampai Singapore. Iya ke? Terror. Ini mesti dah ter nyang-nyang di apa, di hidung dan juga tekak tu. Okay, nampak tu, tengok tu ya warnanya. Ni agak merah sikit, bukan merah kan lada ni. Ni merah sebab kacang Kak Zaidah tadi, Kak Zaidah goreng tadi agak tergaring sikit tadi. Masih ada lagi soalan ni Kak Zaidah. Ya? Kak Zaidah guna kacang berapa gram tadi? Tak berapa 200 dengar. 200 gram. Kacang ni sama banyak dengan bawang goreng.
Kalau you nak buat 300 gram kacang, kena 300 gram bawang goreng. Oh, dia nisbah satu-satu lah. Baru dia jadi manis, dia sedap. Bawang goreng. You buat sendiri bawang goreng lagi better lah. Kak Zainal beli je tadi. Lepas tu Jaleha pun ada soalan ni. Kalau gunakan kacang yang tanpa kulit, boleh tak cikgu? Boleh Zainal? Juga. Lagi senang. Cuma kalau you guna kacang yang tanpa kulit, you kena hati-hati waktu menggoreng dia. Dia akan cepat lebih hangus. Akan cepat hangus lah. Maksudnya dia tak ada skin kan. Jadi dia kena, dia direct fire tu dia akan lebih coklat nanti. So kalau you pakai kacang yang tak ada kulit, you kena kecilkan api. Sangai dia sekejap. Sangai dia tak juga sekejap. You kena sangai dia dengan slow fire. Sebab kita takut nanti dia dah tak ada skin, dia lagi cepat hangus lah. Nanti akan ada pahit sikit lah kalau you tak jaga you kacang. Betul. Alina Anwar kata, raya ni sudah semestinya kuah kacang resepi Kak Zaida. Senang kan? Thank you Kak Zaida. Nampak keikhlasan bagi resepi ni. Sangat senang. Ni you sekejap aja. Orang bagi setengah jam ataupun satu jam nak sampai rumah you. You masak. Actually ni dah boleh masak ni. Dah masak-masak. Siap-siap. Masukkan dalam bekas. Simpan dalam freezer. Kak Zaida macam tu Kak Zaida buat. Kita bahagi-bahagikan dalam mangkuk-mangkuk Tupperware tu. Untuk sekali nak hidang kita tu. Lepas tu simpan dalam freezer. Bila orang nak datang kan sambal kacang ni kan. Nak buatnya macam renyah juga. Sebab kacangnya tu yang renyah ya. So kalau tu you just masuk dalam freezer. Satu hari keluarkan satu. Tahan lama ya kalau kuah kacang kalau you masak macam ni. Ada soalan Rosni Taib tanya, kerisik masuk tak? Dah, saya dah masuk kerisik. Jadi masukkan semua sekarang ni, kita tinggal tunggu kacang tu empuk. Jadi tadi actually dah dekat nak masak dah ni. Saya tambah lagi air sebab sekarang ni you nampak macam dia macam ni ya. Nanti kejap lagi dia lagi pekat sebab kacang tu kembang. Bila dia kena panas dia kembang. So dia akan memekatkan lagi. So you tambah air until you get texture yang you nak. You nak kuah kacang you cair ke? Ada orang dia makan kuah kacang ni cair tau. Suka siram betul atas nasi empit tu. Tu pun sedap juga cara macam tu. Ada orang dia makan lodeh, dia nak hanya taruh pekat, taruh satu sudu je kat atas. Pun ada juga. So it depends lah. Kalau you rasa lodeh you nak. Lodeh sedap juga kalau letak kacang ni. Saya suka letak banyak-banyak. Sebab dia manis. Lepas bila tu dia makan tu dia ada kacang tu. Bila kuah dia manis-manis, tu yang lain tu tak manis. So dia kena lah. Orang Malaysia, orang Melayu kita kan suka makan benda manis. Rosni tanya, sambal sate berbeza tak Kak Zaida? Beza, sambal sate lain. Ya, sambal sate bukan macam ni. Asal kacang je sambal sate. Sambal sate dia lain, dia ada rempah-rempah dia sikit. Memang lain, saya ingat kan sama je Kak Zaida. Dia sambal kacang, sambal sate, dia tak masak, dia tak tumis. Kalau saya lah, dulu-dulu saya tolong family sebelah mak angkat saya, dia memang berniaga sate, dia tak tumis. Dia masak kacang tu dulu sehingga kacang tu keluarkan minyak dia. Baru dia buat tumis darat, rempah-rempah dia dia masuk and then dia masak lagi dalam satu hari. Itulah kuah kacang, itulah kuah sate. Jadi kacang tu dia masak dengan air. Dia masak dengan air, dia blend ataupun dia giling dengan air semua, dia masak dengan air. Sehingga kacang tu keluarkan minyaknya. Jadi tak ada pakai minyak. Tak ada. Kan? Dia cuma menumis nanti tumis rempah-rempah aje. Maksudnya asin lah. Yes. Tumis darat tu lah. Jadi bila dah empuk tu baru dia campur. Baru dia campur. Itu cara buat kuah sate ya. Cuma dia punya kalau dia buat kuah sate yang tumis macam ni tu kuah sate instant. Jadi kalau bahan dia pula Kak Zaida sama ataupun berbeza? Kalau Beza. Kuah sate dia ada rempah dia. Dia ada rempah-rempah dia. Sebab tu kuah sate tu kadang-kadang dia ada. Tapi yang sebenarnya kuah sate ni pun macam-macam versi. Betul. Ya. Fahamlah, kita faham. Yang itu different version tu kita faham. Cuma pengetahuan hari ni dia mula pekat. Kak Zaida akan tambah air. Sebab Kak Zaida kalau buat sambal kacang, saya tak suka berapa pekat macam ni. Ya, kalau pekat macam ni, by tomorrow nanti dia akan lagi pekat. So kita akan tambah sikit air lagi sehingga cantik lah. Ini kacangnya pun dah mula nak empuk.
tu nampak tu ya, lawa ya sebab kacang kita warnanya. Okay, ada soalan ni. Tambah air sikit Ben. Boleh Rohana. Rohana tanya, ni tak pakai serai halia ke? Tak ada, tak ada. Saya punya resepi tak ada serai, tak ada halia. Kita hanya ketuk lengkuas saja. Sebab tu saya dekat nak Instagram tunjuk, pun tanya ni, serai pun tak pakai. Tak ada, saya tak pakai serai ya. Kak Zara tak pakai serai kat sini. Hanya lengkuas saja. Lengkuas pun saya tak blend, saya titik saja lengkuas. Okay, you mungkin boleh cuba resepi Kak Zainal ya. Saya pakai keresik, saya tak pakai bawang blend, tak ada apa. Hanya saya pakai bawang goreng sahaja. Kalau you buat sendiri bawang goreng lagi sedap dia sebab buat sendiri dia wangi. Kak Zara guna yang dah ready je ni. Okay, so nampak tu. You can see Kak Zara punya kacang ada hangus-hangus sikit, so tak apalah. Ya, kalau you buat sendiri nanti jangan sampai ada coklat-coklat jadi hitam tu nampak tu. Itu bukan apa tu, itu kacang Kak Zedah tadi. Kak Zedah goreng tergaring sikit. Okay, saya keep on putting air hingga pasal kuali ni kecil. Kalau kuali besar saya boleh terus agak letak air banyak ya. Kalau you suka pekat macam ni pun boleh. Kak Zedah tak berapa suka pekat sangat ya. So by tomorrow nak makan dia dah just nice lah. Okay, Zalia Hashim kata thanks for the explanation. Simple must try. Yes. Simple aja, senang. Sebab tu Kak Zainal nak ajar. Sebab senang, saya pun malas juga sebenarnya benda-benda yang macam banyak banyak renyah merenyahkan kita kan. Okay, nampak tu kau kacang kita masih. Nampak ya. Kacangnya ada yang cang sikit, ada yang ketul-ketul sikit. Ada yang kalau you buat terlampau kasar, kuah kacang you cair. Kalau you macam kita separuh tu suku kita blend kasar, suku kita blend halus. Jadi dia dapat kuah you muai lah sikit, kata orang tu dapat banyak lah sikit kuahnya. Okay. Martina Malik kata tip yang bagus tu. Jadi kalau jadi lauk tak basi, simpan dalam ice box. You jangan simpan satu periuk besar ni dalam fridge. You apa siap-siap dalam bekas plastik tu kan, murah je kan, kita beli satu bundle tu kan banyak. You dah siap tu, you masuk dalam tu kan, simpan dalam freezer. Satu hari you keluarkan satu, then you can microwave kan dia ataupun you just store dia lah. Besok keluar pula yang lagi satu. Kalau tak, kalau you satu basin besar atau satu piuk besar you simpan dalam freezer, duduk keluar masuk pun dia basi juga nanti. Keluarkan sikit-sikit. Rohana Muin, saya buat kacang tanah goreng dulu boleh? Kacang tanah memang saya sangai dulu ya, saya goreng dulu. Goreng tanpa minyak. Namanya sangai. Sangai ya. Sangai dia, ataupun kita masak dia tanpa minyak. Tanpa minyak. Kita goreng dia tanpa minyak. Kalau you malas you nak masuk oven pun boleh. Nur Haizan kecil, Kak Cik kata wah, teliunnya nampak sedap. Nampak sedap. Memang sedap. Safiza kata share ya, thank you. Minta tolong share ya. Okay, ni kita puasa, saya tak dapat nak rasa. Kalau perempuan masak nanti you rasa lah. You rasa garam dia, rasa gula dia. Tapi gula kena banyak. Kuah kacang memang kena manis. Kalau tak manis tak sedap ya. Okay, ni dah dia, kita tunggu dia didih sekali ni. Kita akan tutup api lah. Sebab piuk Kak Zara pun dah macam tak muat ya. Lagi saya keep stirring, nanti dia lagi melimpah ya. Okay. You nampak tak tu minyak? Saya kalau masak memang suka minyak banyak. Tapi cantik. So jadi yang siapa agak-agak rasa macam disturb tu, macam takut nak makan, silalah kawut dan takut. You kawut dia sikit, you buang. Saya suka ni minyak banyak, dia cantik. Dan masak pun senang sebenarnya. So kita tak adalah 2-3 kali nak kena masukkan minyak. Bila nak tumis tu kan. Sekiranya kalau you masak, ini tips untuk masak ni lah. Ini cara Kak Zaida. Kadang-kadang Kak Zaida pun masak tak semestinya hari-hari masak tu boleh ya. Kadang-kadang kalau macam ni, saya masak, nanti kalau saya rasa tak berkenan, tengok warnanya tak berapa menarik, saya akan tumis darat. Maksudnya di kuali lain, saya masukkan minyak. Kalau saya macam warnanya tu tak mengikut piawaian. Kadang-kadang kita yang orang lama ni, dia tengok warna dia dah tahu rasa macam mana. Sebab warna ni juga, kalau you put gula whatever, warna dia kan warna dia akan lain tau. So bila you tengok sesuatu lauk tu, kalau dia gelap, kalau dalam lauk tu ada gula, bermakna gula dia banyak. Gula manis lah. So kadang-kadang kita yang ada pengalaman masak, kita tengok kita dah tahu. Kita tengok orang tu tumis lama ke tumis kejap, semua kita tahu.
Ha, ini daripada you nak dapat ilmu tu, you kena selalu masak. Okey, macam ni ha, Kak Zedah tengok ni. Saya tahu ini kurang air yang sebenarnya, tapi pasal puyuk kita ngam-ngam. So ini pun dah ready lah, dah boleh lah ni. Tapi kalau Kak Zedah masak betul-betul, saya akan tambah lagi air ni. Ya. Pasal ini by tomorrow dia akan pekat lagi ni. Ya, sekarang ni nampak dia tengah panas, dia masih macam boleh flow ya. Tapi kalau seloknya dia tambah lagi air ya, bagi dia runny sikit. So that nanti by tomorrow dia akan pekat, dia akan cantik. Okey. Sedapnya bau. Bau dia sedap. Okey, yang tadi tu Kak Zedah cerita kalau nak tumis darat ya. Kalau macam you masak-masak dia tak cantik, warna dia macam tak datang, tak kena kat mata. What you do is you ambil kuali, you tumis sikit. Lada yang you kisar balik, you kisar lagi. Mungkin kurang lada. You tumis sampai garing dan you siram atas dia. Lepas tu you buka api, you kacau. Nanti warna dia akan cantik balik. Ya, kita kadang-kadang masak ni sebelum nak makan, kita kena tengok dulu lawa tak lawa. Presentation tu penting. First impression. Kadang sebelum dia present, sebelum dia letak ni deco, dia punya lauk itself tu kena cantik. Warna dia kena menarik. Kalau dia kata tumis, mesti ada minyak. Kalau rebus lain, rebus memang tak ada minyak. Tapi kalau lauk tu you tahu bertumis, mesti nak kena ada minyak sikit, baru dia cantik. Macam ni dah minyak dah terlalu over ni, nampak tu. Okay, kuah kacang kita dah siap. And you can see dia punya bintik-bintik hitam tu, bintik-bintik hitam tu kenapa ni kacang yang Kak Zedah kata tadi. Kak Zedah tergoreng. Terlebih masak, terlebih goreng. Ni bukan kacang beli dah siap ya. Kalau kacang beli dah siap tak ada bintik-bintik hitam tu. Ni dah terlebih cuma goreng. Cuma rasa pula dia walaupun rupanya cantik, tapi rasanya kurang apa kau macam kalau kita kacang sangai sendiri ni, Kalau kacang ni belilah. Ya, pasal kuah kacang ni kalau you hidang dengan lodeh semua dia kena sedap. Kuah kacang tu kena sedap. Baru dia kata orang tu makan lodeh ataupun makan set lodeh tu lah. Mazita Taridi, nanti ada request ha, nanti boleh ajar buat soto ayam versi Puan Zaida. Boleh. Saya tahu yang sebenarnya dah masuk dalam saya punya list soto ayam ni. Saya nak ajar soto macam ala-ala soto Madura macam tu ya. Tapi pasal kesuntukan masa lah. Bila saya nak ajar soto tu, saya nak kena ajar bergedil. Nanti kita akan sambung insyaAllah paranya. Soto tak sedap kalau tak ada bergedil. Saya nak ajar bergedil tapi masalahnya masa. Yang insyaAllah lepas raya ke dalam bulan raya ke, bila on balik kita punya live ni, saya akan masukkan soto. Okay, Nancy Nur baru masuk ni. Nancy Nur tanya masak apa ni. Ni baru-baru masuk apa tu ni? Nampak tak ni? Dah siap pun masakan kita. Nampak? Apa ni? Ni kuah kacang. Ya, kuah kacang lodeh. So, jadi dia punya apa orang panggil rempah yang kita pakai hanyalah lengkuas. Lengkuas saja. Lengkuas tu pun tak blend Lengkuas dan apa tadi tu? Bawang goreng. Saya pakai banyak bawang goreng, sebanyak kacang. Kalau kacang 200 gram, you kena pakai bawang goreng 200 gram. Kalau you buat kacang setengah kilo, bawang goreng kena setengah kilo. Nuria Isa, assalam Puan Zaidah. Thank you beri resepi kuah kacang. Nanti cuba. Puan, cuba. Macam mana nak beri kacang tu lembut? Macam mana kacang tu lembut? Macam mana nak berikan kacang tu lembut? Maksudnya cara macam... Kena lama lah. You kena masak dia lama atas dapur. Baru kacang tu empuk. Macam kita nak empukkan kacang kan, kita kena rebus lama. So lagi lama you biar dia di atas api, dia akan jadi lebih kembang dan lebih lembut kacang tu. So bila you makan tu sedap lah. Tak adalah you payah you munyah kertuk-kertuk. Kadang-kadang kita makan sambal kacang orang, kadang-kadang sambal sate pun sambal sekarang. You makan kacang tu you boleh kunyah. Dia yang sebenarnya tak ya. Kacang tu sampai empuk, kembang. Sebab tu orang dulu-dulu masak bergejam-gejam berhari-hari atas api yang kecil ya. Untuk nak dapatkan kacang tu biar dia kembang lembut, biar dia masak betul. Kadang-kadang sampai sate sekarang kita makan ketuk-ketuk kacang dia. Macam crispy. Gitu. Okay, so ada apa-apa soalan lagi? Kuah kacang kita pun dah siap mah. Martina Malik kata, Puan Zaidah, insyaAllah saya cuba raya nanti. Ini boleh masak ni. Sebelum raya pun you dah boleh masak, freeze kan dia di freezer. So you boleh
dah dekat satu hari nak raya tu, ha, masak sikit-sikit, masak minggu kan. Jadi bila petang raya tu taklah kelam kabut nak masak semua. Betul. Kak Zahidah pun besok atau lusa dah mula nak masak sambal kacang ni nak beku kan. Nanti jemput kita tak kan. Kacang sambal kacang. Sebab sambal kacang ni kan dia senang aje buat dia. Cuma kacang ni tu nak kena siapkan ya. Okay, so ada apa-apa lagi yang saya nak kena jawab ke? Saya tak nampak ni sebenarnya jauh. Sebab jauh sikit tu yang suara agak ni sikit lah dim ya. Nurani kata saya nak masak hari ni juga. Semua boleh, bahan saya ada. Ada kan? Sebab dia semua tengah tunggu ni. Lagipun nak raya ni mesti bahan semua dah ready kan. Cuma kuah kacang ni you masak, you kena rasa dia ya. Sebab dia punya masam, manis tu dan garam tu kena ngam. Ya, nanti kalau puasa ni you masak dulu. Nanti lepas buka you rasa. Kalau tak kena, you tambah sikit air lagi ke, tambah gula ke. Tapi dia kena manis. Sambal kacang kena manis. Jadi kalau tawar, kalau tawar gula dia tak sedap. Tu mi lah ya, pada Kak Zahidah lah. Tapi tak adalah manis lit-lit tu ya. Cuma dia kena ada rasa manis. Dia more tu manis. More tu manis masak. Manis, manis leting. Manis leting ya. Manis lit-lit pula. Manis leting. Lit-lit lah tu short form. Okay. Kat ni ya. Ini maksudnya kalau you tengok Kak Zahidah masak tadi 200 gram aja kacangnya nampak tu banyak. Ya, ini lagi banyak ni kalau saya tambahkan air. Cuma tuyuk kita ngam-ngam je ni. Okay. Ini dia kuah kacang kita dah siap. Okay. So nak angkat pun ni berat ni kita nak tunjuk ni. Okay, ha. So mungkin boleh share cara you all macam mana you all bikin you all punya kacang. Sambal kacang kan. Kak Zahidah tu dia memang banyak cara ni sambal kacang. Tak adalah banyak cara. Ada yang banyak bahan. Banyak bahan ni. Ada yang pakai santan. Ada yang blend bawang, blend halia, blend lengkuas. Ada yang ketuk serai. Ada yang blend serai. Ada yang tahu udang kering. Pun ada juga. Macam-macam bersih lah yes. Saya punya bersih paling senang lah rasa saya. You pergi sekarang ni semua pun ada instant. Apa ni? Keresik pun ada instant. Tapi kalau yang instant-instant ni dia tak berapa lah. Tak berapa lah sikit kan. Kalau you buat sendiri lagi sedap. Betul, sungguh. Kalau nak makan sedap buat sendiri semua. Kan? Okay, so ni kita punya resipi pun dah complete daripada lodeh semalam. Lodeh sambal kacang. So dah boleh dah kali ni raya cuba resipi cara Kak Zahidah kan. Apa salahnya, apa orang panggil kita tukar mood lah sikit Tukar mood lah kan. Kak Zahidah pun kalau boleh nak tukar juga mood. Tapi yang ini je yang saya tahu. So maybe kita boleh share some. Siapa yang ada kuah kacang, resipi boleh share-share kan. Betul. Okay, so insyaAllah esok InsyaAllah besok besok satu hari lagi ya. Lepas tu kita akan bercuti lah. Tak adalah kata last untuk penutup terus. InsyaAllah kalau panjang umur ada rezeki. Penutup untuk season ni. Penutup untuk season puasa. Nanti kita akan buka untuk season raya, pula. Betul. Tapi apa tu, kalau panjang umur ya, tak ada parat. InsyaAllah. Besok last kita akan masak. Kak Zahidah beritahu je lah ya. Boleh. Okay. Kita pun tinggal boleh buat tambahan lagi untuk lauk raya. Saya dah stop buat kuih manis ya. Kita dah mood tu mood raya tu. Dahsyat ya. Mood raya dengan saya sekalian. Nak makan meal lah. Dengan Kak Zahidah sekali mood raya tu ku semangat ya. Nak makan meal ya. So kita besok insyaAllah saya akan tunjuk macam mana masak dalca. Dalca tulang ya. Dalca tulang tu. Tulang masak dalca. Okay. Saya dah terbayang bila. So you boleh makan dengan nasi serai yang Kak Zahidah bagi tu hari tu. Boleh makan dengan nasi serai tu. Ataupun you masak je lah nasi biryani ke apa. Boleh digugurkan ataupun dilawankan dengan dalca tulang besok ya. Martina Malik kata terima kasih sama-sama. Sama-sama. Jadi tunggu okay. Stay tune untuk esok punya live pula. Okay. Alright, so nanti kita sambung chit-chat kita esok pula. Esok. Dah dekat sangat nak beraya ni. So esok adalah kita dah punya final miss, episode. Tempat kita pun dah mula lengang dah ya. Dah macam dah balik semua. Tinggal yang mana beraya di sini ataupun mungkin ada yang kerja on Monday. Yang masih berterus menunaikan tanggungjawab. Moga semuanya dipermudahkan. Okay. Nak balik kampung tu hari-hari kena berhati-hati di jalan raya lah. Ya, saya. Okay. Ingat orang tu sayang.
Okay, so kita sambung cicat kita esok. Terima kasih for tuning in. Terima kasih banyak-banyak kerana menonton ya. Segala sokongan anda, kami berterima kasih banyak-banyak. Ramai yang cakap kat saya dari Subang Perit ya. Terima kasih banyak. Kalau tak jumpa jangan kecil hati. Saya ni berkejar-kejar ya. Lepas ni saya akan ke restoran, lepas tu akan terus ke Subang Perit. Ya, on the road aja kita orang tu. Nuraini kata best tu. I will wait again. Thank you. See you tomorrow. Same timing ke? Lebih kurang lah. 12:30 Kadang-kadang kita bajet 12:30 tapi ada benda yang saya kena uruskan. Itu yang jadi macam terlambat sikit. Ada juga technical yang tak boleh juga nak dielakkan. Minta maaf banyak-banyak. Anyway, kita memang akan sentiasa live every day. InsyaAllah. Kita jumpa besok. Kita jumpa besok. Our last Kak Zara akan bagi resipi dalca. Dalca tulang masak dalca lah. So you can serve untuk pagi raya ataupun dalam bulan raya nantilah. Okay, so insyaAllah jumpa esok. InsyaAllah kita jumpa esok lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye.